Air Philippines. Aero Philippines. We will be here at around 8 o'clock. We'll cut the plane. Cut me if you can. Ini aja yang gigit cuman. Yang gigit tu. Ya, berlaku di palang pan. Tiada. Oh. Hit tu kau sedang pan. Ini tu tiada. Hah? Ya, bukan itu. Berapa gigit ya? Lemah.